Hello guys, welcome back my new video. Sumuti mo kawa na mga nibo mo. Kawa na kita mga gandaling yuk. Salgi mo gandaling ni buya. Salgi mo gandaling ya. Kapla gandaling ya. Mamjay nga. Weather ang. Kuwit mo ka kita kay nga. Aratar, wesar. Mo. Jabi ang jajok tal de. Kin. Vlog video ko irwang yuk. Oh, mending gisembatin ka rin. Kamera na siya sa ilim. Kamera. Paano ba? Ay, jagan TikTok. Like kabo, share kabo, subscribe kabo. Mo. My new videos. Ito man din yung mo ulit subscribe kabo, share kabo. Video ko mo. Ay, hindi ba siya? Mama, double helmet nama nang jua. Asik kam. Double helmet hai. Nang jua. Nang cece de. Ibu tak kau yang tua ni mah. Betul ya, mana tu pak? Nada ulam nak ni nama yang nak rumi yang nabiya. Muka say. Mama. Kirukum. Nang jua. Majur kum mungkin masih jadi. Meka. Muka hai ni. Muka meka. Wadap juga hai. Wadap orang ni. Phone eh plastik ni pun jadi. Ini garis ni asam juga, garis ni ngau. Iya. Umo. Nai kembali orang kerap aku jumpai nai. Ini dah bilang orang main, dah tahu bilang orang main. Semua tujuh beri kau nyai bomo. Ini dah tahu dia, kau ni aku jadi ini dah yang nama. Muka kiri kau main masih juga, muka nama dia. Video kan macam ni, bukan jadi video kan macam ni. Jadi video di kualiti di namjawa, mainan orang kamera namjawa. Namjawa kualiti di nama tu jangan di bawah nama dia. Ini nak mana nama kalau yang cuma di bawah audio tiada nak semua ni nara. Alat kan namjawa di bawah support kau nak semua. Ah, macam cuci dia ada. Enak ini kualiti yang kau mat nabi tu mah, jangan nabi tu mah masih jauh. Macam cuci ni gimana? Ni gimana? No video aku jol-jol ni aibu, di mana kita mesti subscribe kak jol-jol ni, jol-jol, lakukan like kak jol-jol, mo share kak nasi kudi share bahak jol-jol lah, takkan mesti kita di mana, tuh video aku jol-jol ni aibu nasi. Ya, ada bang. Jadi nak kau beli. Tengah, yang hari kau jual pun ni dua pelahu kau ingat, mo. Kalau apa yang kita tahu, ini sisa kimi dalam kau bijak. Mesti bunga tak dia rumah kau cuma mesti bunga pick up aja. Sekut ini kita pick up aja, bro. Tiga yang ah. Pati na sanggala ni kon, kon, pati? Sanggala, sanggala ni kon eh. Sanggala mah sangat ba. Sudah biju, sudah belongin, deh. Bakri, terus bakri belum cuk. Bakri mah. Thank you.
지금 좀 그래 좀 like 하고 subscribe 하고 이거 video 그냥 되잖아 video 남도 좀 봐 support 하고 뭐 아니면 나 지금 support 지잖아 나 quality 나 support 하고 수고 지금 bye bye